السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وجعلهما آيتان على بديء صنعه وكمال قدره وجلال سلطانه أحمده سبحانه وأثني على كمال إحسانه والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تدبر وتفكر اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد ويا عباد الله <سؤال> أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي هم وهم الله Marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benar takwa. Kerana hanya dengan ketakwaan sahajalah kita akan dipimpin oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia sehingga ke syurganya di akhirat. Marilah kita sama-sama bersyukur kehadrat Allah kerana dengan limpah rahmatnya dapat kita berusaha menambah dan meningkatkan bekalan kita menuju ke akhirat yang terakhir sampai ke syurga dan mendapat keredahan Allah Azza wa Jalla para jemaah sekalian Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 6 Muharram 1446 bersamaan dengan 12 Julai 2024 tajuk yang dipilih i'tibar dan muhasabah dari peredaran tahun tahun demi tahun berlalu apakah pengajaran dan i'tibar yang dapat kita korek dan kita ambil dan juga insyaAllah kita akan ceritakan sedikit tentang perjalanan haji 1445 dan peringatan mesra tentang puasa hari Ashura yang akan berlaku pada minggu ini pada jemaah sekalian tahun demi tahun berlalu berlalunya 45 datang 46 1446 berlalunya tahun membawa bersamanya pelbagai kenangan dan peristiwa yang menjadi iktibar dan pengajaran iktibar dan pengajaran ini bagi siapa? bagi mereka yang cakna peka dengan zamannya dan berlalunya masa itu menjadi tanda kebesaran kepada mereka yang memerhatikannya tahun bulan dan hari yang berlalu bertambahnya bilangan umur berkurangnya bajet umur bagi hamba Allah yang berakal akan menjadikan ia jalan untuk bertafakur berfikir dan ruang untuk muhasabah merenung dan melihat ke dalam diri sendiri tidak ada suatu perbuatan yang paling bodoh kecuali mereka yang membiarkan tahun berlalu umur berkurangan Ajal semakin dekat Sedangkan dia tidak mengambil apa-apa pengajaran dari sejarah hidupnya Para jemaah sekalian Masuknya tahun baru bermakna lupuknya setahun umur kita Dan kita semakin menjauhkan diri dari dunia Dan menghampirkan diri ke liang lahat Dan semakin menghampirkan kita untuk tiba ke destinasi hisap Sebelumnya destinasi alam barzakh alam kubur yang sangat sunyi dan menakutkan dan kita akan berdepan dengan alam hisab yang akan menghitung semua perbuatan kita yang baik dan yang buruk maka sepatutnya renungan ini menggerunkan jiwa kita dan peluang untuk kita menghitung menghisab amalan kita Tempoh ini menandakan berlalunya zaman dan generasi, hilangnya dunia dan berakhirnya usia. Akan tetapi, apabila hati telah ditutupi noda dan dosa, serta kasihkan akan dunia, sehingga, sehingga merasakan kita akan kekal selama-lamanya. Dunia ini hanyalah bayangan. Ad dunya zillun zail bayangan yang akan melabuhkan tirainya tetapi malangnya terlalu ramai manusia yang tertipu dan terpedaya dengannya firman Allah taala dalam surah Yunus ayat 45 a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa yauma yahsyuruhum ka'allam yalbasu illa sa'atan minan nahari ta'arafuna bainahum qad khasira ladzina kazzabu bi wa makanu muhtadin dan ingatlah masa Allah Taala menghimpunkan mereka pada hari kiamat kita akan berhimpun pada hari kiamat kelak dengan keadaan mereka merasai seolah-olah mereka tidak tinggal di dunia melainkan sekadar satu saat saja beberapa detik saja dari siang hari mereka akan berkenal-kenalan sama sendiri Sesungguhnya rugilah orang yang telah mendustakan hari menemui Allah untuk menerima balasan dan yang tidak mendapat petunjuk ke jalan mencari untung semasa hidup di dunia. Surah Yunus ayat 45. Allah Taala beri gambaran kepada kita bila di akhirat esok fur yang panjang ia menyebabkan manusia duduk di atas dunia ni 50 100 tahun rasa macam beberapa saat ketika duduk di pada pagi hari di dunia dahulu setengah orang tu dah jemu hidup lama sangat tapi di akhirat esok kita tak terasa di dunia ini lama sebab duduk dalam kubur nanti pun berapa lama kita tak tahu di akhirat esok perarakan kita mencari syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu teruk. Para jemaah sekalian, sesiapa yang menoleh ke belakang melihat secara hidupnya sudah pasti dia dapati fitnah yang hebat telah menimpanya. Demikian juga musibah yang besar telah menimpa umat Islam. Kita mendapat kekuatan sepas setelah Nabi SAW berhijrah ke Madinah dalam siri yang lepas telah perbincangkan tentang hijrah. Hijrah tufarriqu bainal haqqi wal batil. Yang telah memisahkan di antara hak dan batil yaitulah hijrah. Nabi telah mendapat tempat kedudukan memerintah negara disambung oleh Sayyidina Abu Bakar dan selepasnya khalifah-khalifah yang berterusan tetapi apabila umat ini jauh daripada Quran dan Sunnah, maka Allah Ta'ala timpa ke atas mereka perpecahan yang begitu besar. Yang akhirnya kita kehilangan negara-negara yang telah ditakluki, hasil daripada perpecahan yang berlaku, dan jauhnya kita daripada wahyu Al-Kitab wa Sunnah. Maka kerana itu, baginda Nabi SAW memperingatkan dalam sebuah hadis, Badiru bil amali fitanan kaqita'in laylil muslim Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafira Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira Ya bi'u dinahu bi'aradim minad dunia Bersegeralah melakukan amal salih Sebelum datangnya fitnah umpama malam yang gelap gelita Sehingga seorang mukmin itu di waktu paginya muslim Pagi molek-molek pergi masjid solat. Dengan kuliah dengan atas kirah baca Quran. Petangnya duduk dengan kawan-kawan hentam Islam. Menghina undang-undang syariat. Kafir pada waktu petang. Ataupun malamnya beriman. Paginya kufur wal'iyazubillah. Kata orang keluar masuk Islam. Disebabkan Kejahilan disebabkan hasutan syaitan disebabkan kerasukan kerana tamak kepada nafsu ikut nafsu tamak kepada dunia ada orang sanggup melakukan apa saja asalkan dapat kedudukan ia bi'u dinahu bi'arad minad dunya mereka menjual agama dengan beberapa harga murah di dunia kita mengatakan inilah yang kita bimbang yang kita takut kita sudah kehilangan uh, identiti, kita sudah kehilangan kedudukan, tak tahu duduk mana. Hazal hadis, rawahu muslim, para jemaah sekalian yang menyebabkan orang sanggup jual agama ataupun dalam istilah budak-budak sekarang ini menunggang agama semata-mata kerana mencari kehidupan, mencari keuangan dan berbagai-bagai lagi. Hari ini berapa ramai kita tengok orang-orang yang duduk menggunakan agama buat program wakaf Quran di Masjid Nabi tapi ambil harga yang melampau Quran harga 30 dia ambil dengan orang bayaran 90 rial mengapa jadi gini apa wakaf yang kita nak buat ini di antara contoh-contoh kecil yang penting kerusakan yang berlaku ini kerana apa? Manusia sudah hilang pedoman, hilang ketakwaan, hilang rasa takut pada Allah Azza wa Jalla, maka terjadilah perkara yang terjadi. Para jemaah sekalian boleh jadi sepanjang setahun yang lepas. Kita ada melakukan kesilapan yang menjauhkan kita dari jalan Tuhan. Dengan meninggalkan perintah Allah dan mengerjakan larangannya. Dahulunya mungkin kita juga seorang yang istiqamah. Sentiasa berada di masjid. Berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga seorang ahli kebaikan. Tetapi dilalaikan oleh pengaruh dunia yang membingungkan kita. Sehingga terjerumus ke dalam lembah kelalaian dan kealfaan yang akhirnya menjerumuskan kita ke lembah kerugian dan penyesalan yang tiada berkesudahan. Kerana itulah para jemaah sekalian, kita dikehendaki memperbanyakkan doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wahai tuhan yang membolak-balikkan hati tetapkanlah hati kami di atas agamamu. Dan juga doa yang sering saya ajar kepada para jemaah Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Ya Allah aku minta berlindung dengan-Mu daripada menjadi tak baik setelah kita sudah berada dalam keadaan baik. Dulu jinak dengan masjid, sekarang lari. Dulu suka belajar, lani tak mau dah pergi mengaji pun tak ataupun kita sudah rasa kita pandai orang berduyun-duyun duduk dalam majlis ilmu kita tak mau masuk majlis ilmu kalau pergi masjid pun duduk bersembunyi seorang diri di belakang kita kata banyak perubahan-perubahan yang berlaku ini di antara perkara yang kita perlu ingat dan sedar para jemaah sekalian kalau diperhatikan sekeliling kita Betapa ramainya rakan-rakan dan sanak saudara kita yang telah menyahut panggilan Ilahi. Sama ada mereka sempat menyediakan bekalan atau sebaliknya. Hanya Allah saja yang Maha mengetahui. Maka dari sini hidupnya kita walaupun sehari adalah satu nikmat besar kurnian Allah. Bayangkanlah nikmat hidup kalau sebulan dan setahun. Bila kalau kita dapat meningkatkan ketakwaan menambahkan amalan maka berapa banyak kita boleh menambahkan bekalan pahala akhirat nanti manusia sama ada terkehadapan dengan mengejarkan hasanat kebaikan atau undur ke belakang menimbulkan kecelakaan Al-Khalifatul Rashid Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu telah menulis surat kepada pegawai-pegawainya dengan memperingatkan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisablah diri kamu semasa engkau senang sebelum sedih semasa engkau susah kerana mereka yang memhasabahkan diri semasa senang maka hasilnya dia akan mendapat keredaan Allah azza wajalla dan sesiapa yang dilalaikan oleh kehidupannya dan disibukkan oleh nafsunya maka kesudahannya ialah penyesalan dan kerugian. al Syeikh Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala seorang ulama tabi'in juga mengatakan Seseorang hamba itu sentiasa dalam kebaikan selama mana dia memhasabahkan diri, maknanya sentiasa dia tengok keadaan diri dia dan adalah muhasabah itu suatu kepentingan yang diletakkan dalam hidupnya. Para jemaah sekalian, dalam khutbah yang ringkas ini, marilah kita muhasabah diri dengan beberapa poin ataupun perkara yang berikut mengikut situasi keadaan masing-masing. Sebab kita manusia sama manusia. Tapi perbezaan umur dan usia yang menjarakkan kita. Perbezaan ketakwaan dan kelagaan membezakan kita. Perbezaan orang yang berpegang dengan sunnah ataupun lantaklah asalkan jumpa dalam buku membezakan kita. Perbezaan orang yang ada ilmu dan tak ada ilmu. Maka dengan itu beberapa muhasabah kita lontarkan di sini supaya kita sama-sama berfikir. Yang pertama, masa dan umur yang kita lalui. Tak kira lah, tuan-tuan dan puan-puan sudah berumur berapa sekarang. Adakah kita telah gunakan untuk mendapat kebajikan? Ataupun kita lomorkan dia dengan maksiat kekotoran dosa yang tidak berkesudahan. Lebih-lebih lagi, kepada para jemaah haji yang baru pulang mengejarkan haji sewaktu kita mengejarkan haji Allah SWT telah hapuskan dosa kita keluarnya dari Arafah sebagaimana keluar dari perut ibu tidak berdosa rekodnya putih tapi belum balik lagi setelah dihitamkan dengan dosa-dosa maksiat dosa mengumpat dosa mengata dosa isap rokok macam-macam jenis lagi yang yang telah dirusakkan belum pulang sudah hitam kita mengatakan ialah satu kerugian yang kedua kepada para penuntut ilmu dan para para dai pendakwah tanyalah diri kamu di manakah kedudukan kita sekarang bagaimanakah amal kita adakah kita ikhlas dalam menuntut ilmu dan menyampaikan ilmu ataupun kita menuntut ilmu kerana nak suruh orang puji kita kita menyampaikan ilmu semata-mata kerana menyai habuan dunia ataupun mencari glamour dan kemasyuran kita juga perlu buat perancangan nak menjadi orang alim pelajar-pelajar kena berusaha untuk belajar bersungguh-sungguh nak menjadi orang yang menyampaikan ilmu pada masyarakat para pendakwah perlu menimba ilmu mengulang kaji Jangan hanya sebut apa yang ada dalam kepala Asalkan jumpa dalam buku Sampaikan semua Tak tahu cerita benar ke Israeliat Hadis sahih ke hadis palsu Kita mengatakan ini satu kepincangan Para pendakwah Masyarakat menerima kata-kata kamu Tapi kalau kita tidak murajaah Bermakna kita jelas mesti menyebarkan perkara yang palsu ataupun yang pelik Kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla yang ketiga, kepada anak-anak remaja yang cintakan agamanya. Persiapkanlah diri untuk menghadapi cabaran tipu daya dunia sekarang. Dengan senjata ilmu syar'i dan hampirilah alim ulama rabbani yang benar-benar ikhlas dalam menyebarkan ilmu dan mendidik jiwa. Bukan mencari pendakwah-pendakwah yang kerja dia naik pentas menghentam orang sana sini dalam Facebook mengatakan orang itu mengatakan orang ini melebo orang, -orang, orang pangkah posta orang dan sebagainya itu bukan pendakwah itu pemecah belah masyarakat yang sebenar kerana keberkatan dalam kehidupan belajar ilmu bersama dengan para guru-guru yang mukhlisin yang ikhlas dalam menyampaikan ilmu anak-anak tanyalah diri kita berapa banyak nyanyian dan hiburan yang melalaikan itu yang telah kamu ikuti sekarang ini disambung dengan game permainan-permainan dalam internet. Sehingga ibu bapa tak mampu nak kawal anak-anak. Ada yang terpaksa kena hantar ke asrama supaya terkawal. Duduk di rumah di luar kawalan. Letak telefon mak, ambil hak ayah. Berarti ayah buat kerja, dia duduk depan komputer. Tak tahu nak gimana anak-anak hala tujuan anak kita sekarang ini kalau kita tidak didik mereka, kita bimbang anak-anak kita membesar. Tidak lagi diberkati oleh Allah, tapi dalam keadaan kemurkan Allah Azza wa Jalla di atas maksiat yang dilakukan. Yang keempat, kepada para wartawan. Penulis-penulis blog, blogger, Facebooker, TikToker, semua ke, segala jenis alat-alat media yang ada hari ini. Muhasabahlah diri sebelum kita tulis sesuatu di Facebook, di media sosial, di mana tersebarnya di ayah yang kita buat sekarang tidak seperti zaman dulu tersebarnya zaman kita sekarang terlalu cepat letak tak sampai 2 minit fitnah yang kamu tabur telah diterima oleh orang maka kita akan mengundang bala yang besar ketika masuk dalam kubur banyak kemungkaran banyak pembongkaran banyak maksiat disebarkan melalui media sosial ini maka banyak juga terjadi perkara mungkar sama ada menyebarkan keaiban orang atau menyebarkan keaiban diri sendiri dengan mempamerkan gambar-gambar isteri dan anak-anak yang tak patuh syariah yang tak utuh aurat kita kata ini seorang bapa ayah yang pengkhianat pada keluarga sendiri maka para penulis wartawan dan para penulis berhati-hati sebaran zaman kita bukan bukan tersempit sebarannya sangat luas yang menyebabkan fitnah berleluasa tanpa kawalan. Yang kelima, kepada mereka yang dikurniakan amanah pemerintah dan kepimpinan. Ingatlah bahawa sungguhnya Allah Ta'ala akan menghisap kamu terhadap kepimpinan kamu. Apakah engkau melaksanakan tanggungjawabmu atau kamu melenyapkannya? Ingatlah akan hari yang engkau akan dihadapkan di mahkamah Allah yang dihakimi oleh Allah yang maha adil amanah ini sama ada menjadi laluan engkau ke syurga atau menjauhkan engkau darinya wal iyyaz oleh itu takutlah kepada Allah tentang pemimpin ini dan pohonlah pertolongan dari Allah azza wajalla jangan mudah dengar hasutan orang batu api pengampu keliling kelalang ia mari duk bodek kita yang akhirnya ada orang yang dijatuhkan kerana dizalimi ada orang yang dinaikkan kerana bodekkan ini semua dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Yang keenam, kepada semua pejuang agama Allah di seluruh dunia, sesungguhnya pengorbanan kamu itu akan dibalasi Allah dengan firdausil a'la. Dan kepada yang menanti, berdoalah Allahumma la tumitni illa syahidah. Ya Allah jangan kau mati kami kecuali dalam sebagai seorang syuhada yang engkau terima. Karena inilah saja jalan menuju ke syurga. Di antara jalan menuju ke syurga Allah Azza wa Jalla Wa la tahsaban alladheena qutilu fee sabilillah amwata bal ahyaa'u 'inda rabbihim yurzaqun Dan janganlah kamu menyangka mereka yang mati di jalan Allah Taala itu mati bahkan mereka itu hidup di sisi Tuhannya dan tetap diberikan rezeki. Surah Al-Baqarah ayat 169 yang ketujuh kepada golongan wanita. Golongan muslimah yang mulia dan suci. Hadapilah cabaran keruntuhan moral dengan jangan terjebak dengan pendedahan aurat. Make up ataupun perhias diri yang melampau. Tolonglah jaga keruntuhan moral anak-anak dengan didikan sempurna. Dan berdoalah kepada Allah terhadap segala masalah dan suburilah mahligai rumah tangga dengan sinaran iman dan takwa serta patuhlah kepada suami dalam perkara yang baik jangan suka mencampur adukkan kehidupan rumah tangga dengan kehidupan sosial yang entah ke mana mudah-mudahan kita semua layak ke syurga amin ya rabbal alamin pada tahun ini perjalanan ibadat haji para jemaah haji dari seluruh dunia berjalan dengan baik bagi bagi kita orang-orang Malaysia majoriti yang sudah pulang tinggal beberapa mungkin dalam minggu ini semuanya akan pulang sebagai jemaah haji apa yang saya nak sampaikan kepada para jemaah iaitulah supaya yang belum mendaftar naik haji segeralah melakukannya kerana ramai orang nak pergi haji ni dan dalam perjalanan haji yang kita perhatikan pada tahun ini ramai yang menggunakan salah guna visa ziarah turis visa tapi duduk untuk mengejarkan haji yang menyebabkan banyak kemudaratan yang berlaku pada jemaah dia pergi tanpa pendidikan tak ikut kursus walaupun sekali tanpa pemeriksaan kesihatan dan yang paling dahsyat janji-janji yang dibuat oleh Tok Syekh Tok Syih. kononnya kita akan pergi kita akan dapat visa haji banyakkan mereka di kelentong. jadi para jemaah kalau ada orang mari nak kempen mari kita pergi dengan visa ziarah untuk tahun ni berhenti dulu jangan mudah terpedaya wisanya murah pakejnya mahal saya tak nak panjangkan di sini cuma nasihat kita secara ringkasnya supaya jangan ikut saluran yang tidak betul ada orang yang boleh masuk arafah dan didengari ada yang tak sampai maka itu satu mudarat yang agak besar kepada para jemaah sekalian dalam tazkirah selepas balik haji bau ni yang anda dah sebut dalam kuliah beberapa perkara pemerhatian anak terhadap peristiwa yang berlaku pada tahun ini. Seterusnya, nasihat mesra kita, peringatan mesra kepada para jemaah, iaitu lah hari sekarang kita berada di bulan Muharram. Dalam bulan Muharram ini ada hari yang digalakkan berpuasa sunat padanya, nama dia hari Ashura. Hari Ashura Iaitulah hari 10 Muharram Hari yang ke-10 Muharram nama dia hari Ashura Sebelum daripada dia nama dia hari Tasua Hari yang ke-9 Jadi kalau mengikut dalam perjalanan kita ini Dalam takwim kita Hari Ashura kita pada tahun ini Iaitulah jatuhnya pada hari Selasa kan? Hari Ashura kita Iaitulah pada hari Selasa uh, 16 16 hari bulan Julai maka kita kena kembar dua hari dengan hari 9 hari Tasu'a hari Isnin. Jadi para jemaah sekalian berusahalah untuk puasa pada hari Isnin kita akan dapat dua puasa hari Isnin dalam bulan Muharram pada hari Tasu'a. 3 dalam 1. Kalau tak dapat juga jangan lupa jangan tinggal puasa pada hari Asyura iaitu pada hari Selasa ini kempen keluarga, anak-anak supaya kita sama-sama bersahur dan berpuasa kalau ada masjid surau-surau nak menganjurkan majlis berbuka puasa digalakkan supaya masyarakat bersemangat untuk melakukan ibadat yang Nabi kita salah sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim siyamu yaumi asyura puasa pada hari asyura aku mengharapkan Allah Ta'ala memberi keampunan setahun yang lalu jadi Alhamdulillah Puasa pada hari Arafah pun dua tahun. Puasa pada hari Ashura dapat setahun. Yang ruginya mereka yang makan minum. Tak tahu hari apa. Dia tahu duduk makan je. Kita mengatakan ini satu kerugian yang amat besar. Kita hanya sekadar mengempin. Memperingatkan. Tetapi yang menyahut seruan ini. Tuan-tuan dan puan-puan. Wafakan -puan. Allah wa lima tuhib wa tardah. Semoga Allah Ta'ala beri taufik kepada saya dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk melakukan ibadat yang digalakkan ini. Amin ya rabbal alamin. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain, sentiasalah berselawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima."